Alhamdulillah wa syukrulillah. Selesai kita dalam pada zahirnya lafaz kita menyebut kalimah Allah. Pada zahirnya tubuh kita berada tempat menyebut kalimah itu. Selepas ini kita nak pergi mana? Masing-masing dalam pikiran itu. Yang ada tempat tidurnya, yang ada kamar bilik, nak makan, minum, macam-macam. Sudah ada azam yang kuat itu. Ya, yang ada yang nak jumpa kekasih pun ada. Yang ada nak lari pada kekasih pun macam-macam. Ya, niat kehendak manusia itu. Ya, tak apa itu kehendak-kehendak kita. Tapi yang penting, kita nak melatih diri kita di mana saja kita berada. Pastikan ada di situ. Ini ada di sini, engkau mimpi nak keluar. Pergi keluar, engkau ingat pergi mana pula. Engkau biar diri engkau begitu. Biar begitu. Tak berubahlah. Tangkap diri kamu itu. Berkas dia. Bila masuk mahal ibadah ini, pegang dia. Jangan lepas. Itu adab. Kalau kita tidak bersikap begitu, sampai bila kita tidak akan berubah? Kita akan jadi orang, kita ada di sini, ingat di sana. Pergi sana, ingat sana pula. Mana kita tidak ada satu penetapan yang tetap pada satu tumpuan. Sedangkan dalam pegangan kepercayaan kita pasti ada pada sesuatu yang tetap. Tapi tumpuan kita tidak tetap. Kenapa begitu? Kenapa kita belajar pegangan yang tetap? Akan tetapi pusatan tumpuan kita tidak dapat tetap dengan yang tetap ada. Mana nak boleh tetap kalau selalu kita memberikan perhatian tumpuan pada yang tidak tetap. Yang tidak tetap itu makhluknya jaizal wujud lah. Yang boleh ada, yang boleh tiada, kita inilah. Tapi kita ini yang boleh ada, yang boleh tiada itu ada hubungannya dengan sesuatu yang tetap ada. Walaupun pada zahirnya kita ini jaizal wujud, tapi jaizal wujud itu ada hubungannya dengan wajibal wujud. Tumpu di situlah. Jangan tumpu yang lain. Kalau kita nak balik rumah pun, nak pergi bilik kan, naik kereta kan, naik motor kan, nak jalan kaki kan, nak melompat apa juga, tetap kita tempat pergi itu tidak boleh terlepas dengan wajibal wujud. Niat kalau kita nak balik sekarang, balik pergi mana ni? Nak pergi berzikir lagi. Pegang itu. Oh, aku nak pergi mana? Jalan. Zikir. Aku nak pergi mana pun, aku nak pergi zikir di situ. Itu himmatun aliyatun. Itu mana kedatangan kita pada bulan Ramadan ini. Masuknya bulan Ramadan ini, nak dapat hakikat Ramadan itu. Yang ini nak dapat hakikat Quran itu yang diturunkan. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran. Turun padanya Al-Quran itu. Quran itu turun apa? Turunnya kebenaran itu. Turunnya kenyataan kebenaran itu. Turunnya kenyataan kecemerlangan bagi manusia. Turunnya kenyataan kebebasan bagi manusia. Bila mana kita kenang ingat bayang, bila kita kenang ingat bayang tentang turunnya Al-Quran itu, turun apa? Turun 3. Kebenaran, kecemerlangan, kebebasan. Bila kita ingat saja turun Al-Quran itu, jangan kita ingat sebiji Al-Quran, ya, satu kitab itu, yaitu satu sudut. Tapi apa maknanya kitab itu? Simpulan bagi makna kitab itu 3 perkara: kebenaran, kecemerlangan,
dan kebebasan. Siapa tak nak kebenaran kat tangan? Hatta lanun di laut pun, walaupun dia itu tidak benar, orang kanannya dia akan pasti bersifat benar. Kalau tidak ada kebenaran, susah hidup kita. Bayangkan kalau semua keliling kita ini tak boleh dipercayai, tak ada kebenaran. Nak bergerak susah, macam ada COVID lah. Bahkan susah lagi pada COVID boleh diberkas dengan vaksin. Tapi kalau orang sudah ada sifat tidak benar, tidak jujur, Allah. Tahulah oleh orang yang tahu kalau dia ada kawan dalam kehidupannya, yang mana kawan yang dia percaya itu tidak jujur dengan dia, Allah. Susah. Ataupun kita ada satu keluarga, dalam satu keluarga kita itu ada satu orang yang tidak jujur, tidak benar. Susah atau senang? Tidur tak lena. Bila dia ada dalam rumah saja, apa pula ini? Ada lah tu, kena jaga dah. Stres dah. Jangan kita perkecilkan sifat kebenaran itu. Maka turun Al-Quran itu membawa kebenaran, al-haq. Jadi bila kita ingat saja Al-Quran, kebenaran Allah. Bayangkan kalau kita ada satu kawan rapat, yang mana kawan rapat itu bersifat dengan kebenaran, kecemerlangan dan kebebasan. Nak kawan dengan dia tak? Nak kawan atau tidak? Begitulah bila kita tengok Al-Quran. Tengok Al-Quran itu mesti ingat 3 makna itu. Kebenaran, kecemerlangan dan kebebasan. Allah. Senyum tak tengok Al-Quran sekarang? Senyum atau tidak? Tapi kalau tak ada makna itu, tengok Al-Quran nampak kertas saja. Bahasa Arab. Tak faham apa dia. Itu dah berpuluh-puluh tahun tengok Al-Quran, itu yang diingat. Turun Al-Quran, teringatlah huruf kalimat ayat, bercakar huruf-hurufnya. Itu Quran. Apa maknanya? Sekurang-kurangnya bila kita teringat saja Al-Quran itu, ingat kebenaran, kecemerlangan, kebebasan. Bila ada kebenaran dalam insan, pastilah dia akan dapat aman tetap. Apa dapat bila ada kebenaran? Aman tetap. Siapa tak nak aman tetap, angkat tangan. Semua orang nak. Maknanya turun Al-Quran itu membawa kebenaran. Kebenaran itu membawa kepada aman tetap. Allah. Senyum tak senyum tengok Quran sekarang? Allah. Tengok si Al-Quran, ingat makna itu. Kebenaran, kebenaran maknanya aman tetap. Yakni bila kita rapat dengan Al-Quran, kita baca Al-Quran itu, kita dampingi Al-Quran itu, kita akan dapat kebenaran. Kebenaran itu akan mencetuskan dalam diri kita aman tetap. Kecemerlangan itu akan mencetuskan gembira bahagia. Allah. Siapa tak nak gembira bahagia, angkat tangan. Hatta kalau kita tanya siapa juga dia itu, walaupun dia beriman ataupun tidak, pasti dia mau gembira bahagia. Tak kira siapa dia. Sebab itu turunnya Al-Quran itu, Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran hudan linnas. Bukan hudan lil mu'minin. Hudan linnas. Dia memberi petunjuk, penerangan, penjelasan yang membawa kepada kebenaran, kecemerlangan dan kebebasan kepada annas. Tak kira siapa engkau. Mana kalau ada kebenaran, akar rumbi kebenaran itu akan membawa kepada aman tetap. Kalau kecemerlangan, dia akan mencetuskan gembira bahagia. Kalau kebebasan itu pasti mencetuskan selamat sejahtera. Allah. Ingat tak ingat malam ini? Mesti hafal semua itu.
Kebenaran membawa aman tetap. Kecemerlangan membawa gembira bahagia. Kebebasan membawa selamat sejahtera. Siapa tak nak itu angkat tangan? Siapa tak nak angkat tangan? Semua orang nak. Mana kita baca zikir malam ini, kita semayang yang panjang malam ini, kita sebut pula tentang penerangan-penerangan malam ini, semuanya menguat kukuhkan kenyataan itu. Menguat kukuhkan kenyataan itu. Kalau tidak diterang itu boleh kita tahu. Boleh tak boleh? Tak boleh tahu kalau tak diterang. Tapi sudah diterang, maka jadi terang benderang. Ada terang, terang benderang lah. Ada terang benderang. Apa yang terang benderang itu? Quran itu kebenaran. Kalau kebenaran apa akar rumbinya? Aman tetap. Quran itu kecemerlangan. Kalau kecemerlangan apa akar rumbinya? Gembira bahagia. Quran itu membawa kebebasan. Kalau kebebasan itu apa akar rumbinya? Selamat sejahtera. Allah. Nah, sekarang kita sudah paham, turun Al-Quran itu turun itulah. Siapa tak nak itu? Maknanya bila kita puasa kerana membesarkan Al-Quran, Allah akan campak dalam hati kita kenyataan itu, yakni kebenaran, aman tetap, kecemerlangan, gembira bahagia, kebebasan, selamat sejahtera. Allah. Siapa yang puasa dia akan dapat itu. Senyum tak senyum puasa sekarang? Tapi kalau tak tahu itu, mulalah berbunyilah celoteh di dalam itu. Periknya puasa panas pula hari ini. Bila nak maghrib? Dia ingat maghrib lah. Tak ingat lain lah. Dia lupa dah kebesaran kemuliaan puasa itu yang dikaitkan dengan ma'ani Al-Quran itu. Jelas atau tidak? Nah, maknanya bila kita beramal saja waktu kita sembahyang itu, kita senyap, kita bergerak rukuk kita bergerak pula pada i'tidal, kita bergerak pula daripada i'tidal itu kepada sujud kepada julus, terus kepada sujud kembali. Setiap sukun harakat gerak diam dalam sembahyang itu, dia menarikkan rahmatan, ni'matan, takrimatan wa maghfiratan. Allah. Engkau nak tinggal sembahyang, engkau nak keluar, nak pergi duduk tempat lain, kau tak dapat itu, belum tentu. Kalau kamu duduk dalam sembahyang, sudah pasti kamu akan dapat rahmatan, ni'matan, takrimatan wa maghfiratan. Allah. Tapi nafsu kita waktu sembahyang apa katanya? Panjang sangatlah. Nampak itu? Suara itu. Suara itu dimaksudkan kepada nafsani dan syaitani. Orang ada ma'ani Al-Quran, suara di dalamnya sentiasa berbunyi malaki dan rabbani. Itu beza. Tak ada suara lain di dalam itu. Sebab itu dia dapat tetap dengan Allah. Dia langkah satu langkah, sentiasa suara malaki, rabbani, sentiasa berbunyi dalamnya. Dia sudah mendengar suara-suara kemalakatan. Macam kita lah dalam itu serabut. Dalam itu berbunyi macam-macam. Tapi orang beriman yang sudah sampai kenyataan iman, suara di dalam berbunyi juga. Tapi semuanya suara itu ada hubungan dengan malaki dan rabbani. Lantaran itu setiap saat dan ketika dia sentiasa menghadirkan kebesaran, rahmat, nikmat, takrimatan wa maghfiratan yang sentiasa dicucurkan, dihujankan kepada hamba-hambanya. Nak dapat rahmat itu, nikmat itu, takrimatan wa maghfiratan itu, mesti mendapangi orang-orang yang saleh. Kalau kita jauh dengan orang saleh tak dapat itu. Kalau kita nak dapat amal saleh,
mesti cari orang saleh. Kalau tidak, kamu nak hitung amal kamu, amal saleh, kamu belajar di mana? Siapa ajar kamu? Kamu reka sendiri? Tak boleh. Amal saleh mesti ada hubungan dengan orang saleh. Sebab itu dalam sembahyang, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Tak boleh kita lepas dengan orang saleh. Kalau tidak, amal kita tidak akan jadi amal saleh, pasti amal taleh. Nak saleh atau taleh? Anak saleh kena cari orang saleh. Sebab amal yang saleh itu mesti ada hubungan dengan orang yang saleh. Pelan-pelan kalau kita hubungan dengan orang yang saleh, dengan amal yang saleh, amal yang padanya itu salahan, pasti akan membawa kepada falahan. Amal yang falahan itu membawa kepada najahan. Salahan, falahan, najahan. Itu amal saleh ini ada falah. Sebab itu disuruh hayya 'alas salah, datanglah beramal-amal yang saleh. Dengan amal yang saleh itu hayya 'alal falah, kamu akan dapat falah. Nak dapat falah, yang ini dah dapat mengutip kutipan-kutipan hasil daripada amal yang saleh. Saleh ini, amal saleh ini mana amal-amal yang baik. Dengan amal yang baik itu dia akan menghasilkan buah-buah yang baik. Falah ini waktu menuai, mengutip buah-buah itu. Tak dapat kita kutip buah-buah itu melainkan dengan amal yang saleh. Sebab itu amal yang saleh ada padanya falah. Kalau falah pasti najah. Najah ini terlepas daripada kacau-kacau, terlepas daripada segala yang merosakkan, muhlikat. Najah ini dia dapat munjiat, amal-amal yang melepaskan daripada segala kekacauan, kerosakan itu. Muhlikat itu perkara yang merosakkan amal, munjiat perkara-perkara yang melepaskan kerosakan. Jadi orang yang ada amal saleh, saleh itu pasti sampai kepada falah, falah pasti sampai kepada najah. Kalau sampai pada najah, pasti muhlikat, perkara yang merosakkan akan hilang. Sebab dia sudah ada najah. Sebab munjiat sudah tertegak padanya. Amin ya rabbal alamin. Inilah rahmat, ni'mat, takrimatan wa maghfiratan. Mana rahmat ini? Bila guru bercakap, bila ulama bercakap, bila kita mendengar ilmu, kita datang di rumah Allah, kita datang di tempat-tempat ibadat ini, tempat zikir, tempat fikir, disitulah tempat dihujankan rahmatnya. Kalau begitu juga waktu kita fikir, kalau fikir kita muafakat dengan Quran, hadis, ijma' ulama dan qiyas, pastilah kita akan menarikkan hujan rahmatnya. Kalau rahmatnya turun, pasti kita didengarkan dengan suara yang mazhab malaki dan rabbani. Tapi kalau tak dengar itu, masih kena berusaha lagi lah. Teruskan lagi, damping lagi dengan orang-orang yang saleh. Kuatkan diri itu dengan amal-amal yang saleh. Karena dengan amal itu, rahmat akan turun. Bila rahmat turun macam hujan turun itu. Nak tahu rahmat, tengok bila hujan turun. Bila hujan turun, apa berlaku pada bumi ini? Apa berlaku? Subur, segar ataupun kering kontang. Pokok-pokok kehijauan naik segar. Kita keluar waktu hujan lebat, segarnya udara. Itu rahmat. Itu yang nampak hujan turun. Waktu kita beribadat ini, rahmat yang masa rohani turun ini. Tapi nafsu kita jahil. Dia tidak dapat mengalami kenyataan itu. Yang dapat rasai alami itu semua dengan lidah zahir itu. Lidah batin kita terkatup. Sebab itu kita lihat dengan rumah ibadat.
Bagi kita yang liar itu sebab kita tak tahu. Kalau kita mendatangi orang saleh, maka dia menceritakan kepada kita, jadilah kita terbuka penerangan itu, maka jadilah lembut hati kita ke arah itu. Nampak? Bila dengar kalam-kalam orang yang saleh, hati kita pun lembut, terbuka pikiran, tak terfikir macam itu pula. Sudah jinak hati itu. Tadi dia liar nak lari dah. Bila dengar penerangan tu, tarik handbrake lah sikit. Dah tarik handbrake. Tadi tak sempat dah. Macam turun bukit nak keluar pada pintu itu. Tak sabar saja. Ya. Ini bila turunnya rahmat itu, maka turun hujan yang seni, yang halus, yang masa rohani itu. Bila turun rahmat hujan itu, maka dia akan mencucuri nikmat di dalam itu. Jadi kemampuan insan, kemampuan untuk mengalami, merasai manis dan pahit itu. Di samping dia mampu mengalami, merasai manis dan pahit, dan juga dia nampak manis dan pahit itu, dia nampak nikmat manis itu lebih banyak daripada pahit. Dan bila ada pahit itu untuk mengukuhkan yang manis itu. Dan yang manis itu pula dia nampak mutlak daripada Allah. Itu makna nikmat. Itu makna nikmat. Orang yang dapat nikmat ini, kemampuan dia mengalami, merasai, sama ada manis atau pahit. Kemampuan itu menampakkan nikmat manis itu lebih banyak daripada kepahitan dalam kehidupan ini. Bukan itu saja dia nampak manis yang banyak. Kalau ada saja kepahitan itu untuk mengukuhkan yang manis itu. Bukan sekadar itu, bahkan dia nampak kemanisan itu mutlak daripada Allah, tidak pada yang lain. Itu orang yang dapat nikmat. Maknanya bila hujan rahmat turun itu, rahmatan turun dengan amal-amal yang saleh, maka hakikat biji benih dalam diri insan, nikmat itu akan terbuka. Dia akan menampakkan afalnya yang satu. Ketika itu, kalau dia sudah nampak kenyataan hakikat itu, maka dia akan diangkatkan oleh Allah takriman. Dia akan dimuliakan oleh Allah. Maka takriman itu ada hubungan dengan karim, Ramadan Karim. Ramadan Karim. Sebab itu Allahumma innaka afuun karim, tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Ya karim itu. Sebab itu Ramadan Karim. Ramadan Karim. Sebab Ramadan ini ada kaitan dengan rahmatan, ni'matan, takrimatan, wa maghfiratan. Akhirnya kita akan diampunkan oleh Allah. Ini bulan yang cukup besar. Mudah-mudahan dengan penerangan itu kita faham makna Al-Quran, menyebabkan kita sentiasa segar dan kuat untuk memperjalankan kehidupan ini, menempuh rempuh, susah, senang, sakit, sihat, suka, duka, puji, keji, dapat, tak dapat, apa juga hal keadaan sekalipun. Pastikan keadaan itu didik, bentuk, corak, bendung, hala tuju diri kita pada satu pusatan yang satu, yang kuat, teguh. Mana bila ada usik ganggu kacau menghasilkan bersatu teguh, jangan usik ganggu kacau menghasilkan bercerai roboh. Yang ini bercerai roboh pikiran kita, perasaan kita, perbuatan kita dengan hakikat ma'ani Al-Quran itu. Wal'iyadzubillah. Usik ganggu kacau mesti ada dalam kehidupan ini. Kalau tidak ada usik ganggu kacau, mana kita tahu lanang jati? Maka Allah jadikan usik ganggu kacau dalam kehidupan ini lumrah kehidupan, lumrah alam ini, macam malam dan siang, tak boleh ubah. Tinggal lagi orang yang ada ma'ani Al-Quran, makna Al-Quran itu. Bila dia mendepani usik ganggu kacau, apa jadi? Bersatu teguh. Itu dia ada ma'ani Al-Quran lah. Tapi kalau kita tidak ada ma'ani Al-Quran, mendepani dengan usik ganggu kacau, apa jadi? Bercerai roboh. Bercerai roboh apa? Pikirannya, perasaannya, dan perbuatannya.
Bercerai roboh daripada apa? Pikirannya masa tauhid bercerai roboh, perasaannya masa tasawuf bercerai roboh, perbuatannya masa pekah bercerai roboh. Nak jadi orang itu, maka insya Allah kita niat besok puasa. Puasa dengan makna katup segala maani-maani yang tidak ada kena mengena dengan Quran. Buka maani Al-Quran. Hadir ingat tumpu selalu. Insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Ghafarallahu lahu wa liwalidayhi wa li jami'al muslimin bi jahi sayyidil anbiya wal mursalin wa awliya'illahi salihin. Amin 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 amin. نفعنا الله به وإياكم كما نفع بأصل أنه جواد كريم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وأن يجعله خالصا لوجه الكريم والسببا لفوز بجنة النعيم آمين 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 والحمد لله رب العالمين Allah Allah Rabbuna Allah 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 Hasbuna Allah Na'madullah wa nashkurullah Dhalika fadlun min Allah Na'madullah wa nashkurullah Dzalika fadlun min Allah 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 Rabbuna Allah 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 Hasbunallah Walhamdulillahi Rabbil Alamin.